Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah menggesa rakyat Malaysia meningkatkan usaha dalam menangani penyakit tidak berjangkit NCD dengan menekankan bahawa mencegah lebih baik daripada mengubati. Baginda bertitah amat perlu penyakit terbabit dicegah sedari awal sebelum terjadi dengan menangani faktor-faktor risiko utama terutama merokok dan obesiti. Malaysia menerima kesan buruk epidemi ini dengan mortaliti dan morbiditi disebabkan pelbagai jenis NCD meningkat secara berterusan dalam tempoh 2 hingga 3 dekad lalu. Kematian berpunca daripada penyakit ini merangkumi lebih 70% daripada jumlah keseluruhan. Baginda bertitah pada perasmian Kongres Persatuan Asia bagi Surgeri Vaskular ke-18. Kondisi berkaitan vaskular menyumbang secara ketara kepada kematian dan penyakit yang dikaitkan dengan NCD dengan penyakit berkaitan kardiovaskular di Malaysia dianggar meningkat 40% dalam tempoh sedekad lalu.